di berbagai perisa. Ini serunding, ini hot spicy chicken floss, lot of flavor. This one is I think onigiri, RM3. Ini biasa. Ini mayonis. Ini tuna. Ini cuka wakame. Ini seaweed. Ini salmon. Ini tenyak ya, huh? Salmon. Salmon kentek lah. Try salmon. Ini apa ni? Oh, chicken. Salmon tak mahu. Chicken mau kot. Japanese stir fried chicken. Kita beli ni. Nak suruh saya punya adik punya anak cuba. Kesian sama dia lah. Tu asik. Kau tanya lah. Mana flavor? Ya, besi tu chicken karage. Kamu dah biasa tu biasa makan teh jepun-jepun tu. This one nice. Beli kedum sitik. Beli kemek sitik. Nangkat ya. Asiknya. Ini besi tu dah. Pergi beli tanya. This one menu top flavor eh? Egg fried. Oh, this one nice. California Marisuki. Oh, this is good man. Kita beli besi lah tadi eh? Dah habis dah. Ada lagi. Dia nak jawab pasang. Nanti besi lah. Nama beli besi lah. Yang trennya deh, ni nama troli yang tinggal. Cekap pinggang aja. Tena doan. Dua. It's up to you. You buy this one lah. Saya menyogit selection lah. Tengok muka bos tu serius. Orang lelaki tak boleh bawa pergi shopping macam perempuan ni guys. Perempuan ni beri detail. Grepak aja. Gue kata perempuan pergi sendiri. Ni. Nah, beli ni satu. Terus sampai. Ini berapa satu ni? RM1 eh? Oh iya lah. Try this one bisa. What's a bag? Sauce. Is it correct one? Yeah, correct. Ah, two enough? How about that black one? This one's the unagi sauce. Is it the same or not? No. This unagi? Yeah. You don't have fish, right? No. Ah, no need lah. What else? No more kan? That's all. Jom. Hai, orang tua tu. Ni saya minat ni. Ni Taiyaki. Oh, ni sedap ni. Okonomi Taiya. Is it the same? The one that you buy? Not the same? Nasi lemak oh, dia buat packaging. Ha? Is it the same yang no? Not the same. I want to look at the bun there. Nasi lemak dia buat macam ni guys. Packaging dia. Oh, nasi lemak bungkus macam ni pun bagus. Come let's go. Ini Chinese chicken. Oh, ini biasa. Nasi ayam belado. Ini tak payah masak. Tak payah harap.
pergi bahagian pan guys. Mana tray ni? Tray dah habis. Kita beli pan. Kita minta tray dulu ya. Hari ni ada diskaun guys na pan ni. Yang ini saya rasa ni butter kot. Ini buat burger. You hold the tray so that mommy will tell you which one. How about that one? Anything you want? Wait ah, we go here. Ini mostly ni donut. You want donut? No, that one nice. Almond. Ni. Mami gila almond. This one nice, this one. Mommy like this one. Come. Take two. Careful. Ni panggil ni. Ha. Ambil kat ujung ni. Okay. Let's go. Tengok lain. This one is mayo. This one also nice, you know. California. Take two. This one. Actually, you can pull this one. Take two. Careful now. Ambil satu lagi. Kita untuk ngopi-ngopi. Nanti potong-potong dia lah. Yang ini. Spanish. This one is what? For breakfast. They want like this one. Anything that you want? Huh? Anything you want beside this one? No, that's all lah. Can you be okay? Oh, this one beside that? Ni awak. Berapa? RM7. Untuk nama tu lah. Sesame cheese. Cheese. Usung lah ya. RM7. Potong-potong. Pau tu dari mana? Ya, ya bisa rosin. Take another one of this lah. This one. Take one more. Nah. Dah. Adon penyek ya. Kaya apa? Chicken pie. Adon lipe. Kita pergi bayar guys. Sini dia. Okay.